Untuk penyelesaian masalah ini, sebenarnya kita akan gunakan konsep jarak ini untuk menyelesaikan soalan tu. Contohnya di sini, diberi jarak mengufuk 4 unit dan jarak mencangcang 3 unit. Bagi dua titik A dan B. Hitung nilai A dan B. Jadi A dan B itu sebenarnya adalah kita punya koordinat-koordinat dalam tu. Okey, jadi kita isikan maklumat yang ada dulu. Jarak mengufuk itu adalah yang melintang. Maksudnya di sini adalah 4. Dan jarak mencancang tu adalah 3. Okey, jadi di sini kita lihat bersama-sama. Okey, kalau kita ada jarak mencancangnya 3 unit, maksudnya B ini yang merupakan Y ini adalah kita punya uh, tinggi. Iaitu tinggi itu adalah B sama dengan 3. Okey, jadi selepas tu kita perhatikan. Kita sebenarnya boleh tuliskan koordinat yang ni. Koordinat ini adalah kita ikut aa, nilai X tu ini adalah X. Iaitu ini negatif 1 kosong. Okey, jadi kita akan perhatikan. Ini kosong. Ini pun kosong. Ini adalah garisan yang um, mengufuk. Maksudnya, uh, asalnya kita akan dapat nilai itu. Nilai 4 ni datang dari mana? Nilai ini datang daripada X besar tolak X kecil. Maksudnya, kita akan A tolak dengan negatif 1 sama dengan kita punya 4. Jadi negatif-negatif kita akan dapat ni adalah positif. Jadi kita pindahkan ini ke sebelah. A sama dengan 4 tolak 1. Iaitu A itu sebenarnya adalah 3 unit. Ha, 3. Jadi koordinat X tu adalah 3. Ha, jadi kalau kita kirakan sebelah ni adalah 1. Ini adalah 3. Cun-cun ini adalah 4 lah. Okay, jadi begitulah cara untuk buat A. Mari kita lihat B pula. Macam mana kita nak selesaikan A dan B tu. Jadi kita perlu lukiskan segitiga dulu. dulu. Okey. Okay, lukiskan satu segitiga. Memudahkan kita tengok. Uh, baru rubah buahnya. Okey. Jadi di sini koordinat yang bawah ini. Sebenarnya ini adalah 5, 1. Okey. Untuk kita punya B ni. Kita punya jarak menegak ni adalah kita punya uh, 3 unit dan jarak ini adalah 4. Jadi ingat balik kalau kita ada x yang sama kita hanya tolakkan y. Dan y besar itu adalah b tolak 1 sama dengan 3. Jadi pindahkan tolak 1 tu b sama dengan 3 tambah 1 iaitu b sama dengan 4. Maksudnya ini adalah 4 lah. Ha, jadi 4 tolak 1 memangnya 3. Jadi yang A pula kita tahu adalah kita punya koordinat Y sama. Maka kita tahu ni adalah 5 tolak A sama dengan 4. Jadi kita selesaikan. Kita boleh pindahkan 5 ke sebelah. sebelah. Negatif A sama dengan 4 tolak 5. Iaitu negatif A ni adalah negatif 1. A itu hilangkan negatif tu. A itu dapat 1. Jadi 1 sama 5 ni kalau kita dapat 5 tolak 1 memangnya 4. Jadi begitulah caranya untuk selesaikan soalan begini. Mari kita lihat pula soalan seterusnya. Okey, soalan seterusnya ni kita nampak ini adalah bentuk garisan condong. Kalau garis condong ini kita mesti gunakan uh, rumus iaitu rumus ini kita gunakan. Okey, pertama sekali saya tuliskan rumusnya dulu iaitu x2 tolak x1 kuasa 2 tambah dengan y2 tolak y1 kuasa 2 Okey, sama dengan nilai yang diberi iaitu 10 unit. Jadi di sini kita hanya perlu gantikan ini sebagai x2, y2. Ini adalah kita punya x1, y1. Okey, ganti masuk nilai ini untuk carikan kita punya v. Okey, jadi masukkan. Okey, x2 kita adalah 6 tolak dengan x1 iaitu v kuasa 2. Tambah dengan Y2 iaitu 9 tolak 3 kuasa 2 sama dengan 10. Okey, jadi dalam tu jangan anda kembangkan dah. Kita hanya selesaikan nombor tu dulu. Okey, pertama sekali kalau kita nak hilangkan punca kuasa 2 tu. Kita perlu buat apa? Kita kena kuasa 2 kan? 2 2 belah. Di mana punca kuasa 2 dengan kuasa 2 ni kita akan hilangkan. Jadi kita akan dapat 6 tolak V kuasa 2. Dan sebelah ni akan dapat 6 kuasa 2 sama dengan 10 kuasa 2. Okay, jadi kita selesaikan ni 6 tolak V kuasa 2 sama dengan 100 tolak dengan 36. Jadi 6 tolak V kuasa 2 sama dengan 64. Jadi sekarang kita nak hilangkan yang kuasa 2 tu kita mesti kena punca kuasa 2 kan. Kalau kita punca kuasa 2 kan ni, kita akan dapat ini dengan ini hilangkan. 6 tolak V ni. 64 tu kita dapat 8. Jadi 8 ini sebenarnya kalau untuk punca kuasa 2 64 ni kita akan dapat positif dengan negatif lah. Ha. Sebab kenapa? Kalau positif 8 kuasa 2 pun 64. Kalau negatif 64 ni kalau kita kuasa kedua kan juga dapat 64. Jadi maksudnya sebenarnya ada positif dengan negatif. Kenapa kita isikan positif dengan negatif ni? Sebab kita nak carikan mana kan nilai yang masuk akal lah. Kadang-kadang ha, yang positif tu betul, kadang-kadang negatif tu yang betul. Okay, jadi kita kena masukkan dua nilai tu. 6 tolak V sama dengan positif 8. Negatif V ni adalah 8 tolak 6. Negatif V adalah dapat 2 iaitu V2 sama dengan negatif 2. Ok, selepas so tu kita buat yang negatif pula. 6 tolak V sama dengan negatif 8. Ok, ini pindahkan. Negatif V sama dengan negatif 8 tolak 6. Negatif V2 sama dengan negatif 14. V2 adalah sama dengan 14. Jadi di sini, perhatikan nilainya tak mungkin adalah 14. Sebab kenapa? Ini adalah bahagian yang negatif. Maksudnya nilai itu hanya V sama dengan negatif 2.